Sambil itu syarikat konsesi juga telah diarahkan untuk melaksanakan inisiatif berikut. Pertamanya menambah bilangan pasukan petugas operasi dan penyelenggaraan lebuh raya. Kedua, menambah kekerapan rondaan oleh pasukan ronda bagi menghadapi sebarang kemungkinan kes kemalangan atau insiden lain. Ketiga, menyediakan pasukan bantuan kecemasan dan agensi pengawal kuasa yang terdiri daripada Kementerian Kesihatan Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan, Jabatan Bomba dan Penyelamat dan juga Jabatan Pertahanan Awam Malaysia serta anggota rela di lokasi-lokasi yang dikenal pasti. Seterusnya, menyediakan kemudahan kenderaan dan jentera sokongan seperti kren dan kembali ataupun dual truck di lokasi strategik bagi mempercepatkan proses pengalihan dan penundaan kenderaan rosak atau yang terlibat dengan kemalangan. Kita juga mengarahkan untuk menyediakan kemudahan tandas tambahan, tempat meletakkan kenderaan sementara dan memastikan bekalan air mencukupi. Seterusnya, menangguhkan sementara kerja-kerja penyelenggaraan di lebuh raya utama yang melibatkan penutupan lorong mulai 29 April 2022 sehingga 9 Mei 2022 bagi mengelakkan berlakunya kesesakan kecuali bagi kerja-kerja kecemasan yang memerlukan pembaikan segera dilaksanakan.